Guys, welcome back to my new video. I'm going to main game Squid Game Obi. Ini ada abang-abang Squid Game. Abang-abang Squid Game kat sini. So, ni kita mula guys. So, mula. Let's subscribe, share, turn on notification. Follow IG video sikit semua kita. Dan tu, video baru rilis akan ditayangkan. Ni jom guys, kita main. Gerak aja sih. Saja je. Jadi kalau mati dia kena langgar. Kalau kena langgar bulat-bulat ni. Baru mati je lah. Tak mati pun. So kita dah sampai ke sini. So jom kita buka sini. Checkpoint. Okay, terima kasih. Lompat. Okay, checkpoint dulu. Checkpoint easy je guys. Exact. Bila habis kita mau main lagi S T jadi ni senang lah bila tak usah sangat. Ni kuat semidang. Oh, so hijau. Yelah, kita jangan lupa untuk jangan lupa subscribe Alia Main and Winlaunch. Jangan lupa follow IG kita orang. IG Alia Main, Alia Main, Alia Only One. Bila Winlaunch apa? 123 titik 93. Aku pelupa je aku ni. Aku dah tak ingat dah berapa dah aku. Sikit yang Coach Midat. Coach Midat tadi. Checkpoint dulu. Kita checkpoint. Dia terus pergi ke ni, so sini ni memang easy guys, ni easy busy seperti kacang. So OP paling susah yang tower fail. Wah, aku kuat tipis minda ni. Kukuak
chi chi asumida. Cocoa co chi chi asumida. Chipuin. Mire, da sini. Awan. Kira 28 prosesnya. Kira checkpoint, kira checkpoint. Okay, 24 saja. Point. Here's your point. Okay, 37 ni memang lambat guys. Ini susah sikit ni guys. 10 masa sikit. Tadi bila cakap sini bawah tu orang banyak tu lah sedikit, kita kena lawan boneka kuah susinya semida tu. So cuma kita nampak sini, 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 sini. Okay, selesai. Okay. Okay, checkpoint. Okay, let's go, let's go. Let's go, let's go. Okay, let's go. Bisa menang guys. Okay, kita masuk ke love ni sikit lagi guys. Kita punya perjuang kita sikit lagi nak sampai guys. Ayo guys, ayo, ayo. Good game. Okay. Atas. You guys. Okay, siap pun guys. Tu akan village guys. Village besar guys. Empat puluh lima. Let's go. Sikit lagi guys. Perjuangan kita.
26. Sikit lagi guys. Let's go guys, let's go, let's go. Kita teruskan. Tidak, kawan-kawan. Okay, pukul 9. Okay. Ayo, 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 ayo. Ha, ni. Koko wa kochi ki ya sumita. Ni sumita ni. Ni sumita. Ni bukan. Bukan. Oh, ni merah. Okay, merah, let's go. Bukan. Bukan. Makanya kuning. So, let's go, let's go. Kan? Ni bukan. So, no green. Yes, guys. Dah 90 kali weh. Dah ni. Ah, ni harus tahu macam mana kita cari. Ni kita harus ni. Eh. Outer guys. Oh. Woi. Weh. Kalah lagi. Pintu ni di mana? Oh. Bug sikit guys. Apa? Kita pijak-pijak burger. Tak elok pijak-pijak burger. Itu untuk dimakan. Kok pijak. Okay, okay, okay. Dah 12 minit view launch guys. Sikit lagi guys. Ayo guys. Sikit lagi guys. Ayo guys, ayo, ayo. Checkpoint. Let's finalist. Oh my god guys. Dekat guys. Semita. Aku cici asmita. Jom. Terus ni. Wah. Yahoo. Yeay, menang. Kita menang guys. So sampai di sini sahaja. Tidur sikit ini. Jangan lupa untuk like, subscribe, share, turn on notification. Dan kita jumpa di sekatang. So, IG Vlogs 3.3 puluh IG Alia Uliwan. Subscribe channel yang main. So, bye.